Aji, kami laga baik tu. Kalau berana baik aje, itu pernah beli ayam aje, itu pernah aje. Ye, all mutu aje, ikam kelainan lah, loh, di mana lapai na, upai na sekarang na. Pernah dia aje. Yo, itu aje, misteri na, study. Kalau nama tu pertip. Berana satu aje tu. Berana satu aje tu. Itu kali baikkan pihak oleh tu na. सीधा ये दाई भी बना बोले ना कोरा पट्टी नगले गेट पने जा लगा ना इधर इस दिन अब जाइए तेरे से ये तो चाबी भी बुरा ना तो लो ये बुरा गिर जाए तो ये भी ऐसे ये गिर गया लगे तो Kurang apa ya, over kondisi nan biasa aja. Lo boleh tak kena itu loh dia nak lapai kat sini itu. Nada tu. Boleh lah, purana itu tak je cabi. Itu lock tu chance question nampun, lock tali je. Itu deal. Inggilana, itu ni chance question je. Nampun. Baru tuan bina. Cukup nonton lagi sih. Jo, itulah itu dah lagi sih. Ada di mana aja. Kami laga hero tu dah sih. Aci tu itu pernah na cabul lah sih. Satu dua sih pernah dia sih. Sound tu dah pernah. Sop chan Aji paik pane wala hado Ida zai Pertit Chin biata kiya loe phalpa pane jese Ida zai Ali kuzi ina aki Ki kota Ido headlight Brake Ida kata se Hello Oh iya. Ini sepati. Ini dia. Kamera saya. Enak. Item sundur aja dah ambil ya. Kita sama mana itu banyak. Mana bike dia? Bike skuter bike dia oleh na itu borak berdiri nak lain gelapan ini jalan istim na. Istim apa tu? Ini. Sama tu borak bike, enak. Kita sebenarnya lagi mesin kan gigi, tuh macam mana? Susu, bagaimana? Mana lagi? Hospital deh, bungji je itu tayang sup, apa pun aja. Mana nak sade? Pai kan bu hospital deh, ahli tu hospital deh sade. Nee, bimari sup, doktor kan buat itu na, itu aja itu on doktor aja itu siapa buat itu? एक्सेलेटर केबल केबल वही उसका ऐसे रहता है क्या यहाँ से टिंगी खुल जाए सब खुल जाए तो मोला पाइक पे टीवी खुल जाए ए टू जेड खुली ना बना जाए पूरा Kurang kilo tu, itu biasa ni. Naya lah ya. Tu finishing dia saja. Susun lagi. Dia cut lagi ni apa? Kalau kiri dia, mana dia? Jalan dia? Kalau kiri dia dah. Stop. Jalan. इधर कमले थोड़ी ना
कमल धो दे मिला पाइप बना ला जगह इधर जगह बना से क्या हमें ला दो तो दिखा बोला से इधर बुरा तो है तुम बोला से 2130 हाँ 2130 2130 वाला जो है पावर में तो चले तो लगा लगा चले बाइक बनाए ना गमले तो से बाय बाय।